Kellys Castle atau Istana Kelly ialah sebuah rumah agam terbiar dari zaman penjajahan British terletak di tengah-tengah ladang gelap sawit berhampiran batu gajah perak. Terletak di atas bukit di tengah ladang gelap sawit, Kellys Castle terletak kira-kira 2km dari bandar batu gajah dan 12km dari Ipoh, ibu negeri perak rumah agam terbengkalai ini menjadi saksi bisu akan kisah naik turun seorang ahli peniagaan British selepas kegagalan perniagaan, cinta akan pasangannya dan hasrat untuk membina sebuah mahligai yang selesa untuk ahli keluarga yang ramai. Mengapakah sebuah rumah agam dibina di tengah-tengah kawasan ladang yang jauh dari Ipoh dan mengapakah pembinaan Kalis Castle terhenti begitu saja dan tidak pernah siap? Mari berjalan-jalan dalam rumah terbengkalai dan memahami sebab mengapa Kailis Castle tidak pernah siap selepas satu abad berlalu. Negeri Perak Darul Ridwan pernah menjadi pengeluar bijih timah terbesar di dunia pada abad ke-19 dan awal abad ke-20. Timah mempunyai banyak kegunaan dalam pelbagai industri, panca logam untuk gangsa dan komputer, bateri untuk wayar elektrik dan yang paling penting pengetinan makanan. Timah sangat penting di dalam industri pengetinan kerana timah tidak pernah berkarat, lebih ringan daripada kaca, senang untuk dibawa, mudah ditempa, ketuk-ketuk dan yang paling penting boleh dikitar semula. Tin menjadikan makanan tahan lebih lama dan mengekalkan rasa serta khasiatnya dengan lebih baik daripada kaedah pengawetan makanan lain seperti pengasinan dan pengeringan. Walhasil apabila harga biji timah yang tinggi menyebabkan perak borak peranda apabila perang larut 1861 hingga 1874 meletus akibat pertikaian pemilikan lombong biji timah dan kemudiannya atas sebab perebutan tahta negeri perak. British sebagai pengimport terbesar timah uh, dari Perak akhirnya campur tangan kerana Perang Larut yang tidak berkesudahan menyebabkan gangguan bekalan timah yang menjejaskan ekonomi kedua-dua pihak British secara rasmi menjajah Perak dengan pemerintahian Perjanjian pangku pada 20 Januari 1874 maka British mengawal hal ehwal luar dan dalam negeri kecuali hal ehwal Islam dan adat Islam Melayu Penjajah British membawa pelabur dan pekerja lombong ke daerah Kinta untuk melombong biji timah yang banyak lalu menyebabkan Kinta Tin Rush antara 1884 hingga 1889. Kemudian British memperkenal pokok getah sebagai tanaman kontan baharu kerana pokok getah tumbuh subur di tanah Melayu dan harga getah yang tinggi kerana ledakan uh, populariti automobil, kereta Semasa zaman kegebilangan Empire British, sebilangan orang British telah tiba di tanah Melayu untuk mencari hidup yang lebih baik di tanah jajahan jauh dari tanah air. Salah seorang yang cuba nasib tersebut ialah Kelly Smith. Dengan melihat betapa besarnya Kelly's Castle, istana tersebut tidaklah dibina oleh seorang pegawai kerajaan maupun seorang bangsawan. Siapakah pemilik rumah agam tersebut dan tanah ladang yang mengelilingi rumah agam yang tersergam tinggi di atas bukit. William Kelly Smith ialah tuan punya ladang yang meraih kekayaan dengan perladangan getah dan perlombongan biji timah. Menurut Libidings Online Genealogical Search oleh Moray Council, beliau dilahirkan sebagai William Smith pada 1870 di Dallas, Scotland dan mempunyai empat orang adik-beradik Seorang lulusan jurutera awam, beliau tiba di Perak pada tahun 1890 dan bertukar-tukar kerja sehinggalah beliau bekerja dalam bidang kerja ukur untuk kereta api dan jalan raya di bawah seorang jurukur Charles Alma Baker. Dengan wang yang disimpan semasa bekerja di bawah Charles Alma Baker, Smith telah membeli tanah pada mulanya untuk menanam kopi Namun Smith ditimpa musibah apabila beliau gagal dalam usaha perniagaannya seperti alas landasan kereta api uh, firma kejuruteraan awam dan perlagak dengan kopi Beliau menukar ladangnya daripada penanaman kopi yang semakin jatuh harganya kepada pokok ketah yang lebih berharga dengan permintaan tinggi menaikkan status Smith di kalangan orang British di Perak Pada tahun 1903, William Smith kembali ke Calais, Scotland untuk melawat ibunya yang sakit kemudian meninggal dunia Smith mengambil nama keluarga ibunya menjadi Kelly Smith dan beginilah bagaimana Kelly's Castle mendapat namanya. Apabila Smith membeli ladang di Batu Gajah, beliau membina sebuah banglo kayu bernama Kelly's House bersempena dengan tempat kelahirannya. Dalam perjalanan pulang ke Tanah Melayu selepas pengkemubian ibunya pada tahun 1903, William bertemu dengan seorang pewaris bernama Agnes lalu mereka berkahwin pada tahun yang sama. Setahun kemudian Agnes melahirkan Helen iaitu anak pertama pasangan berkenaan. Namun Agnes tidak dapat ber bertahan dengan bahang tropika di dalam banglo kayu Kelly's house. Oleh itu Agnes menghabiskan masa di stesen bukit yang lebih dingin seperti bukit Keledang dekat Mengelembu, bukit Larut di Taiping dan bukit Fraser di barat Pahang. Maka Kelly Smith telah menambah rumah batu bata di sebelah banglo kayunya yang siap pada tahun 1909 iaitu puing berdinding kuning pada hari ini. Rumah batu bata pada zaman penjajah menebat haba dengan lebih baik daripada rumah kayu malah uh, lebih baik daripada rumah moden kerana ketebalan dinding dan bahan binaan yang digunakan. Oleh kerana konkrit masih tiada pada masa tersebut batu bata diikat dengan campuran putih telur itik, pasir, kapur, gula merah dan madu bunyi macam resepi nak buat kuih Rumah tersebut menjadi tempat untuk perjumpaan sosial ahli perniagaan British dengan tersedianya makanan, muzik dan tari-tarian. eh kenapa dia orang menari kat depan tu? Mengapa Kelly Smith membina sebuah maligai berdiri indah di tengah-tengah kawasan ladang yang begitu jauh daripada Ipoh? Alam jadi amalan bagi para bangsawan dan hartawan di Britain untuk membina istana dan rumah di atas tanah sendiri jauh dari kawasan bandar. Membina istana di dalam estate melambangkan status sosial yang tinggi, mewujudkan ruang privasi, boleh bermain sukan di luar rumah dan kurangnya pencemaran udara dan bunyi. Adalah menjadi trend bagi seorang lelaki muda di zaman Victoria untuk mempamerkan kejayaan dan kekayaan dengan membina sebuah rumah agam yang besar bagi menempatkan semua anggota keluarga, menyimpan dengan baik segala harta kekayaan dan mengadakan majlis-majlis tekat majlis ke ke keraian. Untuk mengekalkan gaya hidup yang mewah, Kelly Smith telah meminjam RM24,000 untuk membangun Calais Estate. Beliau menceburi industri marmar, pelumbungan biji timah, penyulingan dan peternakan tetapi semuanya berakhir dengan kegagalan. Untuk menampung kerugian, William bergantung pada harta pusaka ke keluarga Agnes kerana dia mewarisi RM300,000 sebagai waris penjagaan kapas dari Liverpool. Bagaimanapun bank telah menangguhkan pembayaran harta pusaka dari 1906 kepada 1908 kerana ada pinjaman yang tidak berbayar dari Batavia itu Jakarta pada hari ini. Bank, bank tak ada duit. Dalam keadaan terdesak, William cuba meminjam RM50,000 daripada kerajaan negeri, kerajaan penjajah dan menggunakan surat harta pusaka Agnes sebagai cagaran. Tetapi, resident British tak begitu yakin betul ke benda ni dan hanya meminjam RM10,000. Demi kekal bertahan, Kelly Smith terpaksa menjual 2 per 3 tanah ladang kepada syarikat Harrison Crossfield pada tahun 1906 tetapi kekal sebagai pengarah bekas ladangnya. Wang pusaka Agnes akhirnya dikeluarkan pada tahun 1908 dengan jumlah yang dijanjikan sebanyak RM300,000 untuk memberi gambaran berapa banyak rm ringgit pada waktu tersebut. Jumlah tersebut bersamaan dengan kos pembinaan Jambatan Victoria iaitu Jambatan Kereta Api sepanjang 350 meter berentas Sungai Perak di Karaya Enggor Projek awam terbesar di Tanah Melayu di Jambatan tersebut siap. Untuk memahami krisis kewangan yang dihadapi oleh Kelly Smith, Charles Estate di Elgin, Scotland yang pernah dimiliki oleh Kelly Smith tidak mempunyai hubungan lagi dengan keluarga Kelly Smith dan warisnya pada hari ini. Menurut laman sesawang Jalas History UK, Kelly's Estate telah dijual pada tahun 1912 kepada keluarga Christie yang membina rumah agam Kelly's Estate berhampiran Elgin, Scotland. Kenyataan yang sama tidak boleh menyebut siapa pemilik Kelly's Estate sebelum itu. Selepas Agnes melahirkan Anthony Kelly Smith pada tahun 1915, William mahukan sebuah rumah yang lebih besar sesuai dengan impiannya bagi mendapat keluarga yang besar. 70 orang tukang bina dari India dibawa masuk ke tapak rumah agam dan bahan binaan seperti batu bata dan marmar juga turut diimport pengimportan boleh terjadi dengan wujudnya rangkaian kereta api yang membawa bahan binaan dan buruh dari Pulau Pinang ke Batu Gajah. Sebuah mahligai yang mempamer kejayaan Kelly Smith daripada seorang biasa yang dibesarkan di Elgin kepada seorang pemilik ladang yang kaya raya. Kellish Castle adalah sebuah projek yang mengagumkan bukan sahaja kerana besarnya bangunannya tetapi juga keindahan seni bina dan juga ketinggiannya Sekiranya siap, Kalis Castle sepatutnya menjadi kediaman terbesar di tanah Melayu Lebih besar daripada kediaman-kediaman lain Lebih besar daripada muzium diraja iaitu Istana Negara Lama Dan lebih besar daripada kediaman resident British Perak di Taiping Yang enggan meminjamkan Kalis Smith tambahan RM40,000 pada tahun 1996 Kelis Castle adalah setinggi 4 tingkat dengan 14 buah bilik dan gelanggang tenis tertutup bersama dengan 4 laluan rahsia Pintu masuk asal terletak berhampiran pintu masuk sekarang antara KS House dan rumah agam yang belum siap. Berdasarkan gambar-gambar lama, jalan asal yang menuju ke Kalis Castle adalah dari arah selatan yang mana rumah agam mungkin disambungkan ke Batu Gajah melalui jalan ladang dan jambatan. Jalan Batu Gajah Gopeng iaitu jalan E8 di sebelah utara di seberang Sungai Raya dibina lama kemudian. Oleh itu, bahagian depan Kalis Castle yang semua orang kenal sebenarnya adalah bahagian belakang kerana konkrit belum ada semasa pembinaannya, kayu dipasang sebagai lantai di tingkat atas. Lantai lebih selamat pada hari ini daripada lantai yang asal kerana lantai kayu kini disokong oleh lantai konkrit di bawahnya selepas kerja-kerja pemuliharaan. Smith memilih reka bentuk seni bina Indo-Saracenic yang unik dan eksotik tetapi sering muncul dalam bangunan-bangunan zaman penjajahan British seperti bangunan Sultan Abdul Samad dan sesen kereta Kuala Lumpur. Saya ada bercerita mengenai Sesien Ketapi, Kuala Lumpur dalam video sebelum ini di mana bubong Sesien Ketapi ini direka bagi menahan salji yang tebal di dalam sebuah negara yang tidak pernah pun turun salji dan tak pernah pun ada musim sejuk hanya ada musim durian sekiranya ingin tahu bagaimana dan mengapa uh, boleh tengok video dengan, dengan pautan di sebelah atas oleh itu Kelis Castle yang telah siap sepatutnya mempunyai kubah di atas. Kubah besar di atas shaft lift dan kubah kecil di atas tangga kecemasan. Dan tahukah anda, arkitek-arkitek British yang memperkenalkan kubah ke dalam seni bina Malaysia apabila buruh India dibawa masuk ke tanah Melayu untuk membina bangunan-bangunan batu. Tukang bina India yang mahir dalam membina kubah yang menjadi simbol seni bina indo saracenik Kubah membolehkan satu ruang yang besar ditutup tanpa sebarang tiang dan membolehkan sesebuah bangunan dilihat dari jarak jauh berkilauan. Di samping itu orang British pada zaman Victoria juga berminat dengan seni bina eksotik Indo-Saracenic yang menggabungkan seni bina India, Parsi dan Moor. Okey, kalau macam tu tunjuk, cuba bukti, mana bukti yang orang British yang bawa kubah yang biasa jumpa kat masjid ke tanah Melayu? Mana bukti? Mana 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 mana? mana? Masjid yang dibina sebelum zaman penjajahan British direka dengan bentuk bumbung tajam seperti piramid dan tiada kubah pun. Contohnya, Masjid Kampung Laut di Palik Bank, Kelantan daripada tahun 1100, Masjid Kampung Kling dan Masjid Tengkerah di Melaka abad ke-18 dan Masjid Lebu Aceh di Georgetown, Pulau Pinang. Kita bukan saja harus melihat pengangkutan yang membawa kita ke depan tetapi pengangkutan yang membawa kita ke atas juga. Dalam menara di timur rumah agam tersebut mengandungi bilik-bilik tetamu dan syafh Lama ditanggap bahawa shaft tersebut dibina untuk sebuah lift satu kemewahan pada awal abad ke-20 macam beli Mercedes Benz pada hari ini. Dengan menaiki bahagian atas shaft lift, seseorang akan mengerti mengapa Kelly Smith mahu membina rumah agam di Batu Gajah. Pemandangan di atas puncak bukit uh, sungguh mengujakan. Nasib malang yang pernah menimpa Kelly Smith sebelum beliau berjaya di dalam perladangan getah berlanda sekali lagi apabila Perang Dunia Pertama meletus uh, pada tahun 1914 Peperangan menyebabkan harga bahan binaan melambung tinggi kerana bekalan yang terhad dan kapal enggan berlayar merentas zon perang Selepas Perang tamat, satu lagi malapetaka telah melanda pada tahun 1918 Spanish Flu itu sesama Spanyol yang telah membunuh jutaan orang di seluruh dunia akhirnya sampai ke tanah Melayu dan meragut nyawa tukang bina rumah agam dan buruh-buruh ladang. Buruh yang masih hidup meminta kepada Kelly Smith untuk membenarkan mereka membina sebuah kuil berhampiran rumah agam dan beliau bersetuju. Sebagai tanda terima kasih, patung Kelly Smith berdiri di kalangan para dewata Hindu di kuil Sri Maha Mariaman, kira-kira 500 meter dari barat Kelly's Castle. Apabila berlaku kejatuhan harga getah global akibat lambakan getah, getah terlampau banyak, beliau perlu mencari peluang perniagaan yang lain untuk mengekalkan gaya hidup yang mewah. Kelly Smith cuba membuka resort berhampiran Cameron Highlands pada 1925 tetapi kemudiannya berputus asa dan mengambil keputusan untuk membeli konsesi ladang di timur Portugis iaitu Timor Leste pada hari ini. Apabila William Kelly Smith berlayar ke Britain pada tahun 1926, pelayanan itu menjadi perjalanannya yang terakhir. Sedang dalam perjalanan ke Britain, beliau singgah di Lisbon untuk memutamatkan pembelian ladang di timur. Bagaimanapun, Kelly Smith dijangkiti radang paru-paru dan meninggal dunia di bil hotelnya pada 11 Disember 1926. Kematian Kelly Smith menyebabkan projek rumah agamnya menemui titik notah juga. Agnes tidak mahu lagi tinggal di tanah Melayu dan menjual rumah agam dan tanah estate kepada sebuah syarikat British Harrison and Crossfield Syarikat tersebut tidak berminat untuk meneruskan projek Kelly Smith yang serba mahal malah pernah dipanggil sebagai Kelly's Folly Menurut Kamus Cambridge, perkataan Folly dalam bahasa Inggeris bermaksud bangunan di dalam bentuk istana atau bentuk rumah ibadat dan lain-lain yang dibina sebagai hiasan taman Dalam erti kata lain, Folly ialah sebuah binaan bangunan, hiasan taman yang mahal tetapi tak ada guna Atas faktor-faktor seperti kematian Kelly Smith, pertukaran pemilikan tanah, lokasi rumah agam yang jauh dari Ipoh dan kos pembinaan yang mahal menjadikan projek Kelly Castle terbengkalai. Apabila Perang Dunia Kedua menghinggapi tanah Melayu pada tahun 1942, Kelly's House telah dibom tetapi struktur yang masih belum siap masih terselamat. Menurut penduduk tempatan, tidak semuanya keluar apabila Kelly's Castle ditinggalkan. Terdapat dakwaan bahawa roh William dan Helen berkeliaran di sekitar rumah agam yang belum siap terutama di tingkat satu di mana bilik tidur berada Perlu ingat bahawa William Kelly Smith meninggal dunia di Lisbon iaitu separuh dunia perjalanan, separuh glob perjalanan dari Perak Ingat lagi tak data genealogi dari Moray Council yang tunjuk sebelum ni? Menurut rekod Moray Council abang atau adik kepada William itu Alexander Smith meninggal dunia di Kellas House akibat kegagalan jantung pada tahun 1907. Mungkin rekod itu mungkin boleh menjelaskan penampakan yang didakwa oleh pelawat-pelawat Kellas -pelawat Castle. Mungkinkah itu Alexander dan bukannya William? Kalau nak rasa lebih seram lagi, pergi ke pasar raya berdekatan dan tengok harga barang. Pokok-pokok getah yang mengelilingi tinggalan rumah agam telah digantikan dengan pokok kelapa sawit apabila harga dan permintaan minyak sawit kian meningkat. Hari ini Kinta Kelas Estate adalah daripada Sam sebahagian daripada Samdabi Plantation. Itu sebahagian daripada Samdabi. Nilai sejarah Kelis Castle mula dihargai pada akhir abad ke-20 kerana rumah agam tersebut sepatutnya menjadi rumah uh, yang terbesar yang pernah dibina pada zaman penjajahan British di Malaysia. Cucu William Kell Smith iaitu Franz Boston Smith telah melawat rumah agam ini dan menyumbangkan gambar-gambar -gamba lama Kell's House yang sebelum ini dianggap telah hilang. Gambar-gambar lama memberikan gambaran yang lebih jelas bagaimana rupa Kell's House sebelum musnah angkara bom pada tahun 1942. Kerja-kerja pemulihan telah dimulakan pada tahun 2000 untuk membersihkan pokok-pokok yang tumbuh berkeliaran dan kesan-kesan vandalisme. Pada tahun 2013 penambahbaikan telah dibuat bagi memastikan keselamatan pengunjung seperti pagar, jaring dan papan tanda amaran. Papan maklumat juga telah ditambah bagi memberi penerangan akan latar belakang Kelish Castle. Hasilnya Kelish Castle hari ini mempunyai ciri keselamatan yang lebih baik daripada beberapa tahun dulu. Kelish Castle telah berubah peranan daripada rumah agam terbiar yang berhantu kepada destinasi pelancongan yang popular yang menghantui orang yang mengunjunginya. Rumah agam tersebut menjadi salah satu tarikan pelancongan yang paling terkenal di Perak, menarik pelancong tempatan dan luar negara. Pada hari saya datang ke KS Castle, terdapat sebuah bas yang membawa pelancong dari Thailand. Selain daripada lawatan sambil belajar, KS Castle juga menjadi tempat untuk sesi fotografi perkahwinan kerana seni binanya yang unik dan persekitaran yang menghijau. Taj Mahal of Batu Gajah Perluasan kawasan perumahan Ipoh yang menghampiri Batu Gajah mungkin mengubah pemandangan pokok kelapa sawit sejauh mata memandang kepada taman perumahan dalam tempoh beberapa tahun akan datang. Kalau di Lembah Kelang akan ada iklan rumah dengan KLCC View, Ipoh masa depan mungkin ada iklan rumah dengan Kelis Castle View. Hari ini, Kells Castle kekal dalam keadaan yang belum siap menarik pelancong tempatan dan asing untuk menurut ketinggalannya. Berdiri megah di tengah-tengah ladang menanti pemiliknya yang tidak akan kembali ke rumah agamnya di Perak ini. Jika anda ingin melawat Kells Castle, rumah agam ini terletak kira-kira 2km dari timur Bandar Batu Gajah berhampiran Jalan Batu Gajah Kupeng atau Jalan E8. Bandar terdekat ialah Batu Gajah di mana terdapat perkhidmatan KTM ETS dari Kuala Lumpur, Ipoh dan Pulau Pinang, Batu Earth. Dari Batu Gajah ke Kelis Castle kena cari teksi atau atur pengangkutan sendiri. Dengan kenderaan persendirian keluar di persimpangan Gopeng jika datang dari selatan seperti Kuala Lumpur atau persimpangan Simpang Pulai jika datang dari utara dan ikut papan tanda jalan. Harga tiket ialah RM5 untuk warga tempatan dan RM10 untuk warga asing. Kelis Castle hanya boleh diakses dengan tangga dan mungkin menyebabkan masalah mobiliti kerana penghantaran lift sudah lewat mencecah satu abad. Terima kasih kerana menonton. Saya harap ada belajar sesuatu yang baru tentang KS Castle dan peluang keduanya sebagai tadikan pelancongan utama di negeri Perak. Terima kasih sekali lagi kerana menonton. Jumpa lagi dalam video akan datang.